Terima kasih. Terima kasih, Datuk Seri Yang di-Pertua. Selamat pagi, salam sejahtera dan ucapan terima kasih dilahirkan kepada YB Sepang atas soalan berkaitan dengan penilaian akademik. Kementerian Pendidikan Malaysia menggunakan kaedah penentuan standard atau standard fixing dengan izin dan penetapan standard atau standard setting dengan izin untuk menentukan tahap penguasaan, pencapaian dan kompetensi murid melalui peperiksaan awam. Lembaga peperiksaan juga menggunakan pendekatan rujukan norma dan dalam hal ini pertimbangan dibuat dengan mengambil kira reka bentuk instrumen, prestasi pencapaian calon serta pola pencapaian beberapa tahun yang lepas. Setiap mesyuarat penentuan standard turut melibatkan pakar-pakar pentaksiran luar negara dan keputusan dibuat berdasarkan pertimbangan profesional dan bukti empirikal. Penentuan markah sempadan dan juga grade peperiksaan adalah mengikut garis panduan dan prosedur yang diiktiraf di peringkat antarabangsa dan ia adalah sulit serta tertakluk kepada Akta Rahsia Rasmi Kerajaan Malaysia 1972. Walau bagaimanapun, mengikut Akta Pendidikan 1996 bahagian 2 perkara 4B untuk mengeluarkan kertas peperiksaan, untuk menyediakan bahan peperiksaan dan untuk memastikan keselamatan dan kerahsiaan kertas peperiksaan serta bahan peperiksaan termasuk maka-maka yang diperolehi oleh calon adalah sulit dan tertakluk kepada Akta Rahsia Rasmi Kerajaan Malaysia. Datuk Seri Yang di-Pertua, jawapan untuk bahagian B adalah dalam kajian PISA 2012 sebanyak 144 buah sekolah terpilih sebagai sampel kajian bagi mewakili Malaysia dalam 3 domain iaitu mathematics, sains dan bacaan. Sekolah-sekolah ini dipilih secara rawak, berstrata dan bagi domain mathematics 10 sekolah terbaik di Malaysia mencapai skor 519 hingga 568. Manakala bagi domain sains, 10 sekolah terbaik mencapai skor 502 hingga 559. Seterusnya bagi domain bacaan, 10 sekolah terbaik mencapai skor 486 hingga 530. Mengikut Organisation for Economic Cooperation Development dengan izin atau OECD, pencapaian skor melebihi daripada 600 adalah di tahap cemerlang dan pencapaian skor lebih 500 adalah di tahap baik. Sekian, terima kasih. Yang Muhammad Sepang. Terima kasih kepada Timbalan Menteri. Timbalan Menteri, walaupun tadi dinyatakan bahawa 10 buah sekolah yang terbaik telah memperolehi skor yang agak boleh dibanggakan, 500 lebih, tapi Timbalan Menteri juga sedar bahawa dari segi hierarkinya, Malaysia menduduki tangga ke-39 secara keseluruhan daripada 44 buah negara yang terlibat dalam PISA ini ataupun program for International Student Assessment ini, di mana Singapura terus mengungguli di negara Asia, malahan di dunia, dengan memperolehi skor sebanyak 562 secara keseluruhan. Dan kita tahu 2012 dulu, sebelum ini Malaysia berada di tangga ke-52 daripada 65 puluhan negara. Malahan kita kalah dengan Vietnam, di mana Vietnam berada dalam kedudukan nombor 17 daripada 65 negara. Jadi soalan saya, adakah Menteri sedar bahawa pemangku pengarah pendidikan dan kemahiran OECD menyatakan pembuat polisi dan juga pendidik perlu membentuk semula sistem sekolah dan kurikulum bagi membantu pelajar membangunkan kemahiran penyelesaian masalah mereka yang semakin diperlukan dalam ekonomi hari ini. Dan saya juga ingin berkongsi di sini, Timbalan Menteri, pakar senior economist of World Bank for Malaysia, Dr. Federico Gelsander, menyatakan bahawa kita di Malaysia ini, rakyat Malaysia perlu disedarkan mengenai pencapaian anak-anak mereka di sekolah lebih teruk daripada pelajar di kawasan perkampungan di Vietnam. Yang mana negara itu lebih miskin daripada Malaysia. Saya quote apa yang dikatakan, "The country's substandard education system would affect the pool of skilled talent. It needs to grow its economy to become a high-income nation, while household debt is not necessarily a problem if the economy continues to grow and citizens are gainfully employed." Maknanya ada pandangan daripada pakar-pakar yang menyatakan kebimbangan dengan tahap pendidikan kita yang begitu rendah, di mana dia mengatakan kita lebih teruk daripada Vietnam. Jadi saya ingin bertanyakan, adakah kementerian ini masih lagi berada dalam denial syndrome? Sebab kita lihat apabila tahap pendidikan ini makin lama makin rendah dan kita dalam keadaan denial syndrome, ini tidak akan membantu untuk kita menyelesaikan masalah untuk menaikkan taraf pendidikan pelajar-pelajar kita. Kita akan melahirkan pelajar-pelajar nanti, kita akan melahirkan macam itulah tu. Itulah semua tu. Adakah kita nak melahirkan macam itu? Yang ini memang sesuai lah kalau ni. Ya, cukup lah. Dengan tahap pendidikan yang ada sekarang, kita melahirkan macam baling dan sebagainya. Terima kasih. Apa pula baling ni? Mamak Sepang ni yang lebih Saya agak itu adalah satu ayat yang parliamentary. Tak payah disensasikan lah, Mamat. It's okay. Tak ada masalah. Batu, dia mamak sama I lah. You sibuk pasal apa, Batu? Tapi ni mamak bagus, tu mamak tak bagus. Tu je. Datuk Seri Yang Dipertua. Ya, Yang Mulia Menteri. Datuk Seri Yang Dipertua, terima kasih atas komen dan soalan yang dikemukakan oleh YB Sepang. Dan dengan penuh tawaduk, Kementerian Pendidikan Malaysia memang sedar tentang perkara-perkara yang tadi disebut oleh Yang Berhormat Sepang. Dan dengan kesedaran ini, dan Kementerian Pendidikan Malaysia tidak diadakan dalam satu sindrom denial. Kerana apabila kita kesan dari keputusan-keputusan dari PISA dan TIMSS, Kementerian Pendidikan Malaysia sudah berusaha untuk mewujudkan satu plan pembangunan pendidikan Malaysia, dan plan ini sebenarnya dengan izin address the issues that you have just mentioned. Dan di sini juga saya nak sampaikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, analisa sudah dibuat berdasarkan keputusan-keputusan dan kelemahan-kelemahan sudah dikesan, dan Kementerian Pendidikan Malaysia sudah melangsungkan beberapa inisiatif. Saya berharap Yang Berhormat memberi perhatian kepada saya apabila saya menjelaskan tentang inisiatif. konsentrate. Tata ni apa? Baik, cikgu. Ya, Muhammad. Izinkan saya teruskan, yang berhormat. Banyak inisiatif telah dibuat dan sedang dijalankan mengikut perancangan Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia yang dianjurkan dapat meningkatkan kedudukan Malaysia dalam kajian PISA. Seterusnya, penerapan elemen kemahiran berfikir aras tinggi kebat dalam aktiviti kurikulum dan co-kurikulum, memberi kursus kebat kepada guru-guru, aktiviti kebat berasaskan projek perkongsian program kebat dengan pihak swasta dan komuniti. Yang kedua, peningkatan peratus kandungan kebat dalam soalan peperiksaan awam seperti SPM dan mengubah format soalan menjurus kepada soalan dalam PISA, memperkenalkan program I think kepada guru untuk melatih murid menggunakan peta minda, penambah baik kepada kurikulum sedia ada supaya dapat merangkumi kesemua topik yang ada dalam kajian PISA dan ujian mock test kepada semua murid yang terlibat dalam dengan kajian PISA tahun 2015. Dan selain daripada itu, izinkan saya memberi satu peringatan kepada yang berhormat dalam Dewan Mulia ini bahawa pendidikan adalah satu tanggungjawab kolektif, bukan tanggungjawab untuk Kementerian Pendidikan Malaysia saja mendidik murid-murid, tetapi izinkan saya untuk menggunakan satu quotation dari Afrika di mana kata it takes the whole village to educate a child, dan the whole village terdiri daripada pemimpin-pemimpin seperti yang berhormat ibu bapa, ahli-ahli komuniti dan stakeholder. Dan marilah kita memberi sokongan kepada Kementerian Pendidikan Malaysia dengan doa dan harapan bahawa keputusan untuk PISA tahun 2015 akan merekodkan peningkatan. Sekian, terima kasih. Salam hormat. Yang hormat, Greg. Terima kasih Yang di-Pertua, Yang Berhormat Menteri. Seramai 13,970 tahun sudah CJ pelajar Malaysia telah mendapat A. Saya ucapkan tahniah dan syabas terutama kepada pelajar-pelajar di seluruh negara dan juga guru-guru, terutamanya pelajar-pelajar yang berada dalam Parlimen Greek. Soalan saya yang pertama baling pun sekali lah tu. Soalan saya ialah, kenapakah Kementerian Pendidikan pada tahun ini untuk matrikulasi, pemilihan matrikulasi dikeluarkan borangnya sebelum keluar keputusan SPM, dan seterusnya apakah status bagi isu kebocoran soalan SPM tahun 2013 untuk mata pelajaran matematik dan matematik tambahan, dan jika benar ianya berlaku, adakah sudah dikenal pasti pihak yang bertanggungjawab dan apakah tindakan yang akan dikenakan terhadap mereka, serta sejauh mana sambutan pelajar-pelajar yang telah lulus SPM untuk masuk ke tingkatan 6 yang telah diubah daripada tingkatan 6 rendah dan 6 atas kepada 3 semester untuk masuk ke tingkatan 6. Minta Yang Berhormat Menteri menjelaskan persoalan ini. Terima kasih Yang Berhormat atas soalan yang terdiri daripada 3 perkara, dan izinkan saya untuk balas yang berkaitan dengan kebocoran soalan. Dan di sini saya minta Yang Berhormat untuk memberi evidence supaya ini boleh disampaikan kepada Kementerian Pendidikan Malaysia untuk tindakan selanjutnya. Yang berkaitan dengan matrikulasi dan tingkatan 6 di mana kita ada 3 semester. Jadi ini ada berkaitan dengan menambah baik sistem yang sudah diwujudkan. So seperti yang saya sudah bagi tahu tadi bahawa apabila kita kesan bahawa kita merekodkan atau ada kelemahan, kita dengar. So apabila kita dapat pendapat atau input dari pihak rakyat, itulah Kementerian Pendidikan Malaysia ambil tindakan untuk menambah baik sistem yang diwujudkan. Dan sekiranya yang berhormat memerlukan penjelasan selanjutnya, saya boleh duduk bersama dengan yang berhormat untuk mengadakan satu perbincangan over a cup of tea. Sekian, terima kasih. Salam hormat.